Boleh tak, eh? What's up, guys? It's where I am now. Dekat Kedah, dekat Alustar. I baru sampai. Cara canai kan? Tapi dia cincu dengan kari ikan kembung. Oh, kari ikan kembung. Ah. Oh. Guys. Limping dia sedap nak mampus. Kari ikan dia. I nak pergi ambil Malaysia tu. Habis tak? Habis. Allah. Oh. Buah sedap tu. Pakcik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak tengok nak? Nak cuba-cuba. Tanai padi lah. Nak tanai padi. Oh. Boleh. Kelomok, nak turun lepas petok ah. Turunnya. Sekarang ni air dekat padi. Ni kat mana ni, cik? Mana? Tempat ni, dalam tempat ni. Ni Alu Kucak. Alu Kucak. So, air macam air random je datang Alu Kucak. Lepas tu air macam teringin nak try tanam padi. Yasa, tadi I belajar sikit-sikit macam mana nak tanam padi. So, yeah, it was a good experience for me sebab selalu macam kita kalau pergi sawah padi macam lawa. Lepas tu shoot tepi padi, tapi tak pernah macam nak try pun nak duduk dalam padi tu macam perasa diorang. And then macam, you know, like tanya diorang macam mana nak tanam padi apa semua. Now that I know that, you know, tanam padi ni bukannya senang. Sebab tadi bila tanya pakcik tu, dia apa? Dia kerja tengah-tengah hari panas-panas, lepas tu petang dia sambung kerja balik, dia rehat jap. Tapi itulah, kalau tak ada diorang, kita takkan makan nasi kan. Maybe I would appreciate more every butir nasi tu lepas ni kalau I makan, so tak rasa macam I nak membazir. On to the next one, I guess. Yeah, so I look start. Lovely, right?